Hello dan Assalamualaikum. Nama saya Faiz dan kembali lagi kita di dalam segmen Let's Journaling Series. Seperti yang dijanjikan, saya akan ajar korang semua tentang cara-cara untuk menulis sebuah jurnal khas untuk beginner. Sebelum kita nak menulis sebuah jurnal, kita mesti kena ada buku, betul tak? Ataupun saya panggil sebagai jurnal lah. Jadi episod kali ini saya akan terangkan kepada korang semua tentang jenis-jenis jurnal dan juga cara untuk memilih jurnal yang sesuai dengan diri korang. Untuk makluman korang semualah, dan ini berdasarkan saya punya pemerhatian, jurnal ada banyak jenis dan ia boleh dibahagikan kepada dua kategori. Yang pertama ialah jurnal bertulis dan yang kedua ialah jurnal digital. Jurnal bertulis adalah sebuah jurnal di mana kita tulis kita punya kandungan jurnal kita dalam sebuah buku fizikal lah, buku yang betul-betul buku. Manakala jurnal digital adalah sebuah jurnal yang ditulis dalam bentuk digital. Hari ini saya nak fokuskan lebih kepada jurnal bertulis lah. Di bawah jurnal bertulis pula ada 4 jenis buku jurnal bertulis. Yang pertama sekali, yang paling famous, iaitu The Bullet Journal. Bullet Journal adalah sebuah jurnal di mana setiap helai muka surat itu terdiri daripada dotted line lah. Yang kedua ialah Ruled Journal. Ruled Journal adalah sebuah jurnal di mana setiap helai muka surat itu dia terdiri daripada garisan-garisan yang melintang. Macam buku tulis yang kita guna kat sekolah setiap hari tu, yang ada garisan panjang macam buku karangan tu. Itulah namanya Ruled Journal. Yang ketiga ialah Plain Journal. Plain Journal adalah sebuah jurnal di mana setiap helai muka surat tu dia tak ada apa-apa garisan, tak ada apa-apa dotted line. Dia cuma kosong je, macam sketchbook, tapi dia berbentuk seolah-olah macam sebuah buku. Dan yang keempat iaitu Grid Journal. Grid Journal adalah sebuah jurnal di mana setiap helai muka surat tu dia ada garisan petak-petak lah, macam buku matematik. Keempat-empat jurnal ni dia ada kelebihan dia masing-masing. Contohnya kalau korang pilih Bullet Journal ataupun Grid Journal, kelebihan dia korang boleh buat jadual dengan lebih tepat sebab dia punya garisan dia ataupun dotted line tu dia dah ukur siap-siap dengan ukuran yang tepat. Jadi kalau contohnya kalau korang ni seorang yang macam perfectionist lah lebih kurang kan, korang nak buat jadual dengan sangat tepat ukuran dia, jadi korang boleh gunakan antara Bullet Journal ataupun Grid Journal. Antara kedua-dua ni, kalau contoh korang nak buat jadual dengan lebih cantik, saya cadangkan korang guna Bullet Journal lah sebab dia kurang sikit gangguan garisan kat belakang lah. Kalau korang guna Grid Journal, walaupun korang buat jadual, kat luar jadual tu ada lagi garisan-garisan kan. Tapi kalau Bullet Journal, bila korang buat jadual tu, kat luar tu dah kosong dah, tak ada apa-apa. So dia lebih nampak lebih bersih lah, lebih kurang macam tu. Plain Journal pula, antara kelebihan Plain Journal ialah dia dapat memberi ruang kepada penulis untuk lukis apa saja di dalam buku jurnal tu. Dapat saya lah, Plain Journal ni dia sangat sesuai untuk orang yang suka melukis. Kita bandingkan kita lukis sebuah lukisan di atas kertas A4 yang kosong dengan kertas yang ada garisan kat belakang, mana satu lagi nampak kemas? Mestilah yang kertas A4 kosong kan. Jadi orang yang suka melukis ni bolehlah guna Plain Journal ni sebagai jurnal. Dan banyak lagi lah, kalau korang ada terfikir kelebihan-kelebihan lain setiap jurnal tu, korang boleh tulis di ruangan komen di bawah. Jadi persoalannya, yang mana satu jurnal yang patut korang pilih? Lagi-lagi untuk beginner ni, dia bergantung pada diri korang lah. Tapi saya cadangkan kepada korang semua yang beginner untuk gunakan Ruled Journal lah. Sebab Ruled Journal dia, pada pendapat saya lah, dia lebih mudah nak digunakan. Mudah dari segi apa? Antaranya lah yang saya dapat fikir sekarang, contoh korang nak tulis sesuatu kan, korang boleh gunakan garisan tu sebagai panduan untuk menulis dengan lebih cantik lah. Antara Plain Journal dengan Ruled Journal kan. Kalau contoh korang nak tulis satu teks yang panjang kan, kalau saya sendirilah, kalau contoh saya nak tulis sesuatu, bila saya tulis dekat Plain Journal yang tak ada apa-apa garisan, berkemungkinan besar dia punya tulisan tu dia akan jadi sengit-sengit kan. Tapi kalau contoh saya guna Ruled Journal di mana dia ada garisan yang dah sedia ada, dia lebih kemas lah, dia tak adalah nampak sengit sangat. Itu kalau saya. Kesimpulannya, jurnal ni dia ada banyak jenis dan kalau korang nak menulis sebuah jurnal, korang boleh pilih mana-mana jurnal yang korang rasa sesuai dengan diri korang lah. Cadangan saya kepada beginner semua adalah untuk menggunakan
root journal sebab dia lebih mudah untuk digunakan. Antara keempat-empat ni, yang mana satu yang korang lebih prefer? Korang boleh share korang punya pendapat korang di ruangan komen di bawah dan bagi tahulah sebab kenapa korang lebih prefer jenis journal macam tu. Jadi saya rasa itu saja untuk episod kali ini, iaitu jenis-jenis journal. Dan saya harap agar korang dapat tahu yang mana satu journal yang korang patut pilih untuk menulis journal. Jadi itu saja daripada saya dan jumpa lagi di episod yang kedua, iaitu apakah kandungan yang perlu ada dalam korang punya journal. Okay, stay tune dan jumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum dan bye.